Sebanyak 1.5 bilion ringgit diperuntuk Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW sebagai rancangan boleh pinda dalam rancangan Malaysia ke-12 untuk pembangunan luar bandar Sarawak. Dana itu adalah untuk memudahkan perancangan dan juga pelaksanaan pelbagai upaya bagi mencipta masyarakat luar bandar yang kompetitif dan meningkatkan kualiti hidup mereka. Pihak KKDW akan terus memainkan peranan membangunkan kawasan luar bandar di Sarawak dengan membantu kerajaan negeri.